baik. Good kan? Good tak? Sama tak macam kembar? Sama? Haa, okey. Nurul, abangmu nak tanya. Anda boleh menyanyikan lagu Mandarin. Mandarin. Adakah anda belajar bahasa Mandarin di sekolah? Belajar, tidak. Jadi anda berkomunikasi saja? Tidak. Tidak langsung? Tak tahu berbual pun. Jadi anda menghafal? Haa. Jadi kalau saya tanya, ni men hao? Tak tahu. Tak tahu eh? Tu macam buat bodoh gitulah. Alright, untuk tidak membuang masa, kita akan beri tepukan dan gelanggang kepada Nurul. Tepukan sekali lagi. Terima kasih.